Matematik tingkatan 2, bab 10, kecerunan garis lurus. 10.1.5, penyelesaian masalah. Standard pembelajaran bagi subtopik ini ialah menyelesaikan masalah yang melibatkan kecerunan garis lurus. Contoh 11, buku teks muka surat 198. Soalan A. Tentukan pintasan X dan suatu garis lurus yang melalui titik P. Sifar negatif 4 dengan kecerunan negatif 2. Langkah pertama. Memahami masalah. Masalah yang perlu anda cari ialah pintasan X. X. tentukan pintasan X. Sebab kecerunan ialah negatif 2. Titik P ialah sifar negatif 4. Maka pintasan Y ialah negatif 4. Langkah kedua, merancangkan strategi. Mulai-mulai boleh wujud gambar raja di bawah. Maka anda akan gunakan negatif pintasan Y bahagi dengan pintasan X. Kecerunan sudah dibagi ialah negatif 2. Maka tukarkan kedudukannya kepada carikan pintasan X. Maka pintasan Y bahagi dengan kecerunan. Langkah ketiga, melaksanakan strategi Gunakan rumus ini, masukkan nilai dia. Maka pintasan X sama dengan negatif. Tolak negatif 4 bahagi dengan negatif 2. Maka potong, ini akan jadi 2. Ini akan jadi 1. Maka jawapan dia ialah negatif 2. Langkah 4 ialah membuat kesimpulan. Maka pintasan X ialah negatif 2. Jawapan bagi koordinat pula ialah negatif 2 bagi X. Sifar bagi Y. Seterusnya, cuba soalan B. Tentukan koordinat bagi pintasan pada paksi Y yang melalui titik Q. 6 sifar dan kecerunannya ialah 1 per 3 tiga. Langkah pertama, memahamikan masalah. Soalan ni minta tentukan kedudukan bagi pintasan Y. Maka masukkan nilai nilai-nilai dia. Q ialah 6 sifar. M ialah 1 per 3. Maka langkah kedua ialah merancangkan strategi ini gambar rajah yang anda boleh rujuk maka masukkan nilai M sebab nak carikan pintasan Y. Maka pintasan Y sama dengan negatif M. M ialah kecerunan darab dengan pintasan X. Langkah ketiga, melaksanakan strategi Masukkan nilai yang telah dibagi. Kecerunan ialah 1 per 3. Pintasan X ialah 6. Maka pintasan Y sama dengan negatif 1 per 3 darab dengan 6. Potongkan mana-mana yang boleh dipermudahkan. 3 dengan ini akan dapat 6 satu satu lagi dapat dua maka darab akan negatif satu darab dengan dua akan dapat negatif dua langkah keempat membuatkan kesimpulan pintasan y ialah negatif dua maka koordinat bagi pintasan y ialah sifar dua Seterusnya, tengok contoh 12, buku teks muka surat 199. Hitungkan nilai V dalam raja di bawah. Tengok gambar raja di bawah. Langkah pertama, memahamikan masalah. Soalan ni sudah bagikan kecerunan. Ya, minta carikan nilai V. V ialah pintasan X. Maka langkah kedua ialah merancangkan strategi. Gunakan formula ini. M sama dengan negatif pintasan Y. Bagi dengan pintasan X. Sebab nak carikan pintasan X, tukarkan kedudukan rumus itu. Maka, masukkan Maklumat yang telah dibagi iaitu pintasan Y ialah negatif 8, kecurunan ialah 4. Maka melaksanakan strategi, masukkan nilai. Pintasan X sama dengan negatif negatif 8 per 4. Maka jawapan akan dapat negatif negatif 2. Negatif negatif akan jadi? positif maka jawapan pintasan x ialah 2. Langkah keempat membuat kesimpulan maka y ialah 2. Seterusnya tengokkan contoh 13 buku teks muka surat 199. Diberikan a -6 -9 2 B negatif 7, 2 C negatif 4, 3 dan negati. D negatif 6, negatif 1 Ialah bucu, bucu sebuah sisi 4 Tentukan jenis sisi 4 tersebut Maka langkah pertama ialah memahamikan masalah Soalan ini minta menentukan jenis sisi 4 ni. Adakah dia adalah sisi 4 atau bukan Maka langkah kedua merancangkan strategi maka perlu kirakan setiap garis tu mempunyai sisi yang sama ke atau tidak Maka kita boleh menentukan kecerunan garis lurus AB, BC dan AB dan DC dengan menggunakan rumus lah. Lepas tu lukiskan sisi empat dia. Langkah ketiga melaksanakan strategi. Anda boleh lukiskan gambar raja yang ini. Tentukan setiap titik adakah dia mempunyai kecerunan yang sama. Kalau dia mempunyai kecerunan yang berlainan, maka dia bukan jenis sisi 4. Tengok gambar rajah yang ni. Ini adalah rumus dia lah. Ini boleh dirujuk. Okay, langkah keempat. Perlu kirakan satu per satu. Sekarang kirakan kecerunan garis lurus AD. Tengok kan AD. Yang ni adalah rumus dia. AD. Masukkan X1, Y1. X2, Y2. Masukkan nilai dia akan dapat negatif 1 tolak negatif 2. Negatif 4, 6 tolak negatif 9. Negatif negatif. Negatif negatif akan jadi positif. Maka anda akan dapat 1 per 3. Seterusnya, kirakan kecerunan. Guna cara yang sama, kecerunan garis BC. BC guna rumus yang sama. BC masukkan X1, Y1. X2, Y2. Masukkan nilai dia. Dia akan dapat 3 tolak 2. Boleh tolak, tolak terus. Negatif 4 tolak negatif 7 akan jadi negatif negatif positif. Maka negatif 4 positif 7 akan dapat 1 per 3. Seterusnya carikan kecerunan lagi bagi garis DC. Gunakan rumus yang sama DC. Masukkan X1, Y1. X2, Y1, Y2. Masukkan nilai dia. Anda akan dapat ni. Lepas tu, negatif, negatif, positif. Negatif, negatif, positif. Maka, 3 tambah 1. Ialah 4. Negatif 4. Tambah 6 akan dapat 2. Maka, 4 per 2. 4 boleh dibagi 2. Akan dapat dua. Seterusnya, kirakan garis kecerunan garis bagi AB pula. Masukkan X1, Y1, X2, Y2. Masukkan nilai negatif, negatif akan jadi positif. Maka 2 tambah 2 akan dapat 4 negatif 7 tambah 9 akan dapat 2. 4 bahagi 2 akan dapat 2. Maka 4, 4 garis A, B, B, C, A, D dan D, C selesai kira. Sekarang ni langkah keempat. Membuat kesimpulan. Masukkan semua nilai dia. Kecerunan garis AD ialah 1 per 3 Kecurunan garis BC ialah 1 per 3. Kecurunan garis DC ialah 2. Kecurunan garis AB ialah 2. Maka, kecurunan 1, kecurunan 2, maka garis lurus AD selari dengan garis lurus BC. Kecurunan 3 dengan kecurunan 4, maka garis lurus AB selari dengan BC garis lurus DC. Maka segi empat ABCD ialah segi empat serari. Maka selesailah soalan ini. Murid-murid sekarang boleh cubakan dua soalan dalam buku teks menjana kecemerlangan muka surat 202 soalan 2 tentukan kecerunan bagi titik PQ jarak raja di sebelah. Gambar raja dia lah. Tip untuk menyelesaikan soalan ini ialah menggunakan rumus ini. Murid-murid boleh cuba selesaikan soalan ini. Seterusnya soalan 8 Hitungkan kecerunan garis lurus MM jika jarak mengufuk titik P dari paksi Y ialah 6 unit. Murid-murid boleh gunakan rumus negatif pintasan Y bahagi dengan pintasan X untuk mencarikan jawapan. Sekian terima kasih.